가게 해봐줬어. 야, let's go to start the play game. 지금 또 이제 오버하이 드리고. 오케이, let's play. What? 예뻐. 캐릭터. 오, 맞다 빨리. 아, 나이니, 나이니. 미리 좀 해. 이거 맞대 돼요. 스퍼 가와이. 와우! 오 마이 갓! 와우! 오케이. 나 라고 이렇게. 와우! What the fuck? Yo! Yo! Hello, Elia. Tadi awak tak berpuan tapi dah tukar jadi lelaki pula. Kau lari ke jogging sial? Ashu! Tu apa? Simulator. Dia bagi ke sim, sim sim. What? Toktonomi. Wow, ada telefon. What? Nope. So, kita tekan atas ni. Atas anak panah keyboard yang atas tu. CD-CD tu. Dia keluar iPhone. iPhone dia. So, nak buat apa? Hah? Siasa? Nak pergi toilet? What? Okay, dia nak pergi toilet dari tadi. Habak lah nak pergi toilet. Okay, as... Seriously, asal? What the fuck? Oh, pakcik. Asal pakcik mata, pakcik normal. Saya macam mata besar gila, babe. What? Oh, ni, compare. Kita ni di foreigner country ke? Ke kita foreigner? Hello, oh, satu-satu je kita jumpa. Manusia serupa dengan watak ni. Mata besar, rambut bertukar warna. Wah. Oh, okay. E to get up. What the shit? Okay. Dalam rumah dia lambat. What the hell? What the heck? Sis, lambat apa? Luar bukan baik laju lagi. Macam lepas kudung. Okay. Tukar. Monday. So Monday kita akan pergi ke sekolah. So, secara logiknya kita perlu ke sekolah. Tapi dah lambat, dah 10. 10 AM. Wow, bukan main lambat kau dalam rumah. So pasal hantun ya. Oh, okay, okay, okay. Kita akan naik ke kereta ni. Okay, so dia ada tanda eh. Klik-klik tu kita boleh masuk dalam kedai tu. Kecuali kedai-kedai yang lain ni sentiasa tutup dan ya, yeah, suram. City paling suram. What hell? Dah lah lambat pergi sekolah. Hai. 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 Hai, boleh kita gorat? Hai. Hello. Adik. Adik manis. Oh. Shit. Oh, cukup dah ada. Wow. Ni VIP. Tengok. Pakai seluruh tangan. Sudah. Oh. Cun. Kenapa dia? Oh, betul lah. Dia VIP. Orang lain semua kat tepi kan. Dia seorang je kat tengah. Kenapa hal lah? Ada jalan tak nak pakai. Nak juga dalam jenis lah. Hmm. What you gotta do? What you gotta do? What you gotta do? Oh, hai. Oh, okay. Masuk. Okay. Wow. Boops. That boop. Lol. Mana homeroom dia? What? Okay, dah bunyi loceng dah. Tugas kita kena cari perempuan tu. Dan, yeah. I'm here. Sit down. Please sit down. So macam tu lah homeroom dia. Sini. Tak masuk. Tak, yang dia pun mengelat. Kau seorang je masuk kelas. Yang lain semua mengelat. Kita kena cari bawa si sampai ni. Sampai. Sampai jumpa. Tapi tak jumpa-jumpa. Everybody sure? Everybody sure? Okay. Dia pilih perempuan asal je. Hai. Oh man. Take a shower.
Nani sore? Nani sore? Okay, text B. C. Okay, di satu hint. Only the loser take a picture of it. Susah. Okay. I have a noob. I know bro. Siapa kata? Okay. I have a noob. Yeah. Kan bebe? Okay. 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 Close. Close. Okay. Now it sent to a message. Can't wait to go home. Okay. Alright. Alright. We gotta go home first. But what the message for? Okay, kita jumpa dah. Hello, bebe. Hello, bebe. Ini kan dia? Ini kan? Ah, betul dia ni. Ya, yeah, betul, betul, betul. Okay, come here, come here. Come here. Oi. Oi. Silap. Come here. Come here. I will take you. I will take picture with you. Eja, dojo. Tu belakang apa hal? Spoiler. Wow, cantik kan dia? That's my type. Of course my type. Ah, dah cakap lah. Dah kabur lah. Tepat masa dia. Wow. Beratur dia. Dia buat betul. Itu dia culture. Wow. Wow. Macam nak gogok. Wow, beratur, beratur, beratur. Eh, bola gogok, bola otak. Macam itik. Hai, balik pun beratur. Susi. Susah. Ya, bete kudasai. Nani. Kore wa. Nani kore. Wow. What? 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 Kenapa sini satu je, satu-satu je manusia ada di sini? Real. Real. Real human figure. What? I'm speechless. Hello. Konnichiwa. My name Sotaro-san. Call me Senpai. Sampai. Sampai jumpa lagi. Bye. Oh, dia pengawas. Okay, ni. Masa jigil mata di situ. Apa? Fish eyes. Okay, tu kereta kita. Wow, super kaya ya. Watak dia super kaya. Tengoklah, pakai kereta. Fuh. Not bad lah kereta. Yang lain semua je kaki. Fuh. Masa habis ke? Masa saya ada orang kaya. Duduk rumah pun seorang. Ada rumah siri pula tu. Wow, sudah sampai. Kejap saja. Right, dive, dive. Ya, yeah, hai, hai. Hai pakcik. Hai Abu. I call you Abu. Ini Mina. Of course, sexy. I gotta contact you later. It is my pecacai. Pecacai for tu. Kat tandas tu kan ada look, apa, tandas tersumbat. Makut tandas tu kena betulkan. So dia lah saya panggil. Nama dia Zul. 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 Ah, ni Wan. Ni Wan. Ni Wan. Ni duduk dekat sada ujung tu. Dia suka duduk situ. Rumah dia terpencil. So ya, yeah, banyak lagi kenalan yang saya belum ceritakan latar belakang dia. Dan ya, yeah, jiran-jiran memang ya, baik dengan saya. So this is my house. My house we completely, wow, deadly. Super-super kaya orang ini. Asu. Oh, di password dia. Wow, it's work. My love. Okay. Hi. Who are you? How about your address at school? Nani kore? I cannot say. Why don't you? Because I seriously, direct. If you are loser, you talk to, you did talk to my face. I lost my teddy bear at school. If you find him, I will talk to you. Bye, Zozo. Okay, so kena cari the teddy bear. Okay, masuk untuk tidur.
I can sleep with square baju cerewet lah kau. Tidur je lah pakai baju tu. Oh, ini awet kita je. I know you. I text you yesterday. Don't you got my message yesterday? Wah, I like you. Kenapa kau tak ada watak dalam pilihan saya? Pilihan saya first tadi. I will contact you. I know saya yang text awak tu kan. Ah, tu. Manusia misteri. Watak paling misteri. Ni. Seram, babe. Oh, tu. What the fuck? Ke bagi. Yeah, we meet again. My girlfriend. You know, I love you. What? Don't run away. Wow, your pants. I can see your pants. So we gonna find the teddy bear first. Teddy bear, where are you? Anecha. Where are you, teddy bear? Teddy bear. Anecha, teddy bear. Terbaik, so ni book dia buat tahu rest time. Okay, sekali rest time. Start. Untuk second lesson, 13. Okay. Kejap je tu, 13. Oh, tu terbaik. Bapak besar terbaik. Sisi terbaik dia. Wah, I come here terbaik. I did you. Finally, now I have to tell her that I have already. Seram bit muka dia. What the fuck? Bye bye, bitch. I got a home. Okay, bye love. Wow, dah tukar dah. Hey, I found your teddy bear. You really serious? Bring him to me. Why? Can I see your photo? Can I save you? Oh, okay. No, I just buta IT. What? Finish that girl. What? Hai Abu. Oh, ini ya, si Yadere. Apa Yadere, si dia. Oh, seriously. Oh, muka sama. Muka sama. Hah? Muka sama. Oh, belakang-belakang. Macam cucuk tikam orang eh. Oasis. I need your help, Oasis. My girlfriend is Yadere. Super yandere. I did. Wow. Come on. Kenapa kita berdiri di atas bumi sedangkan kita boleh diri atas kepala orang? Terpijak kepala dia. Okay, terpisau dia. Hehehehehehe. Okay. Oh, nice. Yeah. Kami ya. Hello. Kok dia apsal tangan dia macam tu? Seriously. Besar tu ketiak dah. What? Aduh. I can't believe I did this. Siapa cari? What? Polis tengah mencari. I need to hide. Kita perlu bersihkan diri. Oh gila. Topok-topok. Tak ada polis. Polis on the way kata dia. Okay. Ha, smart. Hilanglah. Oh, hilang. Seriously. Tapi pisaunya ada. Seriously. Whatcha gonna do? Pisau dia tak boleh menghilang. Orangnya sudah mati. Tapi pisaunya ada di tangan. What? Wow. Dasar tak prihatin. Kau tengok je mayat ni. Wah. Seriously. Wah, siapa? Wow. Punch. Okay. Dah, bunuh dah. Apa lagi? Apa lagi kau mahu? Okay, mari kita baca. I can't believe you did this. Wow. What? Huh? So, dia nak cheat.
soalan peperiksaan. So, pakai punya balabar dia. So, cara nak kekalkan school duduk bawah tu, kekalkan dia punya prestasi, kita kena belajar. Dan tak ada guru. Elak. Gurunya tak ada, menghilang. Dan orangnya tak ada. Lepas tu tahu, makan. Pergi kantin, lepas tu pergi kelas balik. Brah, ikah? Op. Mana sensei? Sensei, mana ada sensei? Mipi apa? Okay lho bah. Kita dah buat progress yang besar. Rasanya killer lagi besar progress dia. Kita jumpa dah jawapan dia. So, apa respon dia? What? Seriously? Tadi kita dah jumpa dah. Tak boleh ke jumpa secara depan-depan? What the problem, Kissman? Okay, what's problem with you, ah? I know you. Huh? Dalam buku dia ada gambar kau. Oi. Oh, ni football. Okay. Oi! Cheater! Ada bola? Oi! Nope. I will win this. Okay, motherfucker. I will win this. Fuck you. What? Susah, babe. Laju pula dia. Waduh. We got a record. Yo. Owen. Catch up, please. Catch up. Yeah, goal. Oh, I won. Okay. Yes. You are noob. Brah. You are noob, motherfuckers. Bye. I gotta tell by Luber. I win. You noob. You awesome. Apa cik? Bitch. Wah, susah sih lah tadi. Yeah, sudah sampai. Paloma is waiting me. Okay. Hihihihihi. Apa dia respon? Kau nak apa lagi, ya? Ah, dasar miang. Biang. Paloma, sorry. Kulesha, you are a really, really nice player. Of course. Meet me at the cafe on Saturday and teach me a lesson. Is that the hard work student? Cause not should be not. Of course, I have to rise my grade. Cause I'm a clever. Fuck off. Pelat sih. Okay, we go dah tidur dulu. Fadil dah settle dah dia punya apa perempuan tu dah kan. Dia kata dia kena kumpulkan ilmu sebanyak yang mungkin. So ni result dia. Oh gila pada cerdik brah. So hari dia, dia kata hari Sabtu. So esoknya baru boleh jumpa. Sebalik ni pergi tidur. Makan-makan kejap, supper. Abu, buat penyapu je Abu eh. So esok hari baru hari Sabtu dan kita akan date. Oh tak sabar nak date punya lama. Lama ya ampun je. Nak kumpul ilmu, segala ilmu untuk kita belajar esok. Oh nervous ya. Oh I nervous. So nervous. Oh ha, dah pagi dah. Ya kita sudah hampir ke tempat. Ya dia kata hari Sabtu penuh dengan orang. Customer dia ramai. Wow, ramainya. Okay. Oh, I see. Okay, tu dapat tu. Okay, betul ke? Kita check dulu. Oh, betul. Dah cakap dah. Hehe, dating. Deto. We are Deto. Mana buku je? Kata study work. What? Polis. Fuck. What? You were released and sent home. What?
What happened? What? What happened, dude? What happened, dude? Tengok tadi. Sunday. Oh my bad. Lah. Sehari je masuk penjara. Lepas lah. So perempuan tu apa jadi? Habis gitu lah. Okay. Ada message. You are betrayal, motherfuckers. Online. Oh, dia online dah. Fuck. Tak boleh keluar. Tak boleh keluar. What happened? So, review kali ni. Gameplay dia boleh tahan lah. So, conclusion dia, Faris dah main. Dan, ya. Yeah, boleh tahan lah game dia untuk release tension. Tertanya-tanya kan apa ending dia. So, gameplay dia not bad. And ending dia okay lah. Okay lah. Wah, cari apa tu? Bruh. Okay, sampai sini saja first play sikit. Jumpa di like it. Bruh. Bruh.